Ikan khalta bakar. Khalta, masya Allah. Baru punya resi, masya Allah, sedap. Ini dah istimewa. Miss Grill khalta. Saya masak Arab hari ini. Betul, you masak? Oh, masya Allah. Untuk Pak Arab makan. Semua free mal hari ini. Betul free, ha? Betul. Makan saja, ha? Okay, baik. Tak payah bayar. Tak payah scam siapa-siapa. Okay, ha? Baik, baik. Bismillah, masya Allah, memang sedap. Oh, hari ni Abu Layla masak. Oh, masya Allah, memang sedap. Masak Abu Layla lagi sedap. Bila free, assalam. Masak Abu Layla. A few moments later. Assalamualaikum, Muhammad. Sorry, Habib. Fatura ma dafa. Fatura? Hisap. Abu Layla tak bayar? Ya, tak.